Assalamualaikum adik-adik. Hari ini Kak Emil dalam sesi kreatif bersama Kak Emil. Kak Emil nak ajar adik-adik untuk buat kad slider. Kad ni boleh bergerak. Adik-adik boleh buat aktiviti ni bersama dengan keluarga sempena cuti sekolah. Aunty Emil juga ada menyediakan template untuk adik-adik download dan boleh digunakan untuk membuatkan ini. Mari kita cuba.